Ada media yang bertanya bahawa adakah tuan-tuan Datuk Mat setuju ataupun tahukah Datuk Mat bahawa adanya anak bersama ataupun bergabung dengan PH selepas pilihan raya. Dia kata Datuk Seri Zahid nak buat. Saya katakan itu bukan keputusan satu orang. Keputusan nak bergabung dengan siapa-siapa, keputusan parti nak menghala tuju ke mana, dia tidak boleh diputuskan oleh satu orang. Sekurang-kurangnya kami berlima. Dan biru politik serta mesti diperakukan oleh Majlis Kerja Tertinggi. Kerana Majlis Kerja Tertinggi lah kuasa terbesar parti jika dalam ketiadaan perhimpunan agung. Jadi jangan tuduh Puan dengan cakap-cakap. Dan saya semalam satu pagi tuduh Puan Sekalian mendengar parlimat yang dah berapa kali dah oleh agensi-agensi kerajaan. Setakat semalam tu Puan Sekalian, Barisan Nasional dah boleh dah untuk menubuhkan kerajaan bersama-sama. InsyaAllah kerja buat dengan syarat bagi 9 mesti sekurang-kurangnya bagi 5 kerusi. 5 kerusi itu termasuk lapor-lapor pilihan. Mesti menangkan Datuk Nan 3 pilihan. Itu mesti. Dan itu adalah 5 penuh 9. Ya. Gombau, Jelabu, ya. Jambul. Yang dua ni kita mesti gampas semula. Tambin dan Kuala Pilah. Kita kena gampas semula.